Pemenang bagi pertandingan mencipta logo Tahun Melawak Malaysia 2020 akan diumumkan pada Mei depan. Pertandingan yang berakhir pada 24 Mac itu telah menerima 586 penyertaan. Menurut Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia, Datuk Muhammadin Ketapi, logo yang terpilih akan digunakan dalam mempromosi Tahun Melawak Malaysia 2020 di peringkat tempatan dan antarabangsa. Kita dah tutup, it's closed already. Now, so I think we are on a final stage now to compile and then untuk pemilihan yang mana terbaik. Yes, we have. I couldn't remember actually. Yes, it's going to be soon. After we compile that, yeah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program larian ulat buku U Pustaka di Dataran Merdeka. Logo Tahun Melawak Malaysia 2020 sebelum ini telah menerima pelbagai respons negatif sekaligus ia telah dibuka semula untuk dibuat pindaan agar lebih menarik dan segar. Dalam perkembangan lain, Datuk Muhammadin turut memberitahu pihaknya sudah menubuhkan ahli jawatankuasa bagi melicinkan proses kelulusan permohonan program Malaysia Rumah Keduaku MM2H.